Halo. Ayo. Jalan. Halo. Hello everyone, selamat datang di channel saya. Saya di YouTube channel ma, hari ini saya melihat di dekat biasa, room di dekat biasa tak kelar, besar biasa, main hari ini tiga, saat 8 pagi sah. Hari ini ride saya ambil cycle room sah, ambil saya ada kerja ni mana pergi, darah pun jalan ni, driver room pun jalan, sound pun jalan, hujan, ride jalan lagi, tiga sound pun jalan, tiga hujan. Kita dah lupa ada pun kalau macam, kan? Anda dah mesti harap ni yang baru ada posim macam ni, posimu yang baru lupa. Kau tak tahu mulai thay sana, kan? Mungkin aku lihat sana dia, dah ada zaman macam nak kau ada, dah ada macam tu, tolong, ini nak tolong macam tu, di suri tu suri kecian, kan? Tapi mana? Nama, tiga, video kau setelah kau sah, kau tu konten kau tu nak lara, kau ni yang antara saya kau nak lara. Sabtu pun garden hola, mana tiga mana sahun tu, aduk ni mana sahun tu, saya kira mana lebih terasa, mana saya balut, sebab mana sah, esma saya mobile ada air, kalau mana yang mana sah, mana tiga, sama dia, kaya, kira di dalam tu terasa, pulau ni mana terasa, mana kaya, ada di bawah dalam, kaya mana sah, mana tiga pasal pun saya mana sah, mana saya kan 20 ribu sah, 20 ribu lagi mana sah, jauh lebih kaya, kaya jauh lebih. बहुत ही हंसे जाने और रात बजे हैं वो तो हिंसा होला सही रात में बजे चाहिए और त्याग पर भी तो पूरी नज़र तो मैं फांसे में हूँ मैं जाने वाला हूँ मज़ा आने वाला है और दायरों से मैं बैठने वाला हूँ कितना ओ फाइनली गाइस हम जाएं हमारा हिंदी साके माना हम जाएं उसे और मिस होंगे हम जाएं पच्चीस भल एक दिन है बस एक दिन में ना फटे साइकिल कला बनता है ना न बकर साइकिल कला बस शुरू भैया सा न पैसा चल रहा नहीं हम जाने हो आयो से अभी जाने मास्टर दादू अंकल आयो Pindah ke nasi om. Abis semua lah. Jadi dah nak. Jelu, apa nama kajian yang boleh pergi? Kajian itu yang ni. Guntang, guntang itu ada nato ya. दो लास्ट ऐसे पोर्सी नहीं चुक ना पर हम चुक तो नहीं हैं यहाँ तो बाली है हे सही कर रहा था टॉप पर सही लिया ने मैं कुछ कुछ करी वन बाई कुछ है वन बाई
Pagdalar ka man. Diyos. Amit sa here ko here. Wala ham dan thau kun thau ha? Kun thau ham dan. Tu dai la thasa. Dai thasa. Alo nai ki ni wan da. Har. Uta phelun la re ki abau tu ko. Hajur. Tu bhai ko ni. Ah, tu agar ko yo. Yo gui sake cha. Kau naik ni mana tu kan? Pasal saya nak mandi tinggal ni. Oh, reaksi tu besar ya, wartun tau. Uncle leh sedo na. Kunta mana ni? Uncle, am jani kunta mana re? Ani suki dah mana? Sugi dah, ya seri lah saya tu. Tiada lagi relaksan. Tidak. Kita jumpa lagi tu kan? Terus. Tuh, budi malas saya kata tu ni. Senior. Menteri. Ya tak ke nah. Padahal dhan pani yaha bata. Ah, gad mana hunda. Gayo. Gayo agi. Chalyo. Parah. Rabi kita masih terlalu cepat. So finally, kami jadi nasta sahim, na? Nasta sahim, daya urjai kita, kami semua kita, macam itu apa? Video ni sa. Kira kayu, sentala roti aru, makanya roti lain macam kalau le, tengok. Iyo, awak sayu tadi kan khadre macam ni sa. Kadre mati tupa, am saya tara. Aku awak am saya tara ni. Jambir gua aku tara. Kita hati mula cakap na, na. Saya nak nampak macam saya mata. Dah hujan lagi rugi semua. Cepat sini saya. Am saya tara apa ni? Aida. Tahu sampai hujan lagi semua saya yaru. Hey. Hey. जान ना अगे पोज़ बैठा हो जाता है देखना पड़ता है मुझे हेलो भाई मजा आ रहा Agi tak buat ni. Net. Hey. Hey, view. Itu tuh.
चौमिन गुफा कहाँ यतै माथि हो ओ ओ त्यो देखे हैन डार माथि हाल्दैन हो यो के हो ठीक छ त है ठीक छ त के भन्नु अङ्कल आउनु भएन त मात्रै हैन हो हजुर हैन नि हामीलाई हामीलाई खान अन्त हामीलाई र जान्छ चल्यो तपाईँ जानुहोस् अघि लडेको छ हिँड्नुहोस् न हिँड्नु क्या म पछाडि आउँछु नि त चलो चलो अभी चल न अलि बिस उठाउ न के ल्याङ गरेछ तिमीहरू दाइहरू अघिसँग मजा आयो एउने त आच हेलो भयो चलो ए हो नि त मजा आउनेको होइन यिनीहरूका फटाहरू हुन्छन् हजुर अगाडि होइन हेलो हेलो भाइ हाई सो अब हामी चाहिँ अब जानुहुन्छ यहाँहरूलाई आइसक्यो हामी अब चाहिँ त्यो यो रक्षा छोड्छ सुपुर रक्षा चौर निक्लिन्छ होला भन्थ्यो त यहाँहरूले अब चाहिँ हामी त्यो जाने हो लगाएर अब चाहिँ पिचाइसक्यो ओह्रालो होइन अब मजा आउँछ हेर ल माथिबाट गएको होइन यो
कहाँ जाने तपाई मजा आउँछ यो त आइ चलौ यो चाहिँ सलान जाने रोड हो तपाईकै हामी तिनचुल जान पर्ने हुन्छ हैन Kami mulai bisnis aja. Nah.